Bunyi dia lebih kepada cluck lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini antara keyboard Royal Clutch yang mahal saya pernah review, tapi tak adalah sampai RM500. Tak adalah overpriced, still affordable, and design dia tu saya boleh kata niche. Dia main dengan elemen nostalgia gitu. Siapa-siapa yang suka dengan Nintendo Famicom, anda bolehlah beli, tengok design dia. Memang cantik lah. Kalau anda pernah main dengan Nintendo Famicom, saya percaya anda akan tertarik dengan design Royal Clutch M87 yang ada dekat tangan saya. Nanti saya cerita dengan lebih detail apa yang best tentang wireless gaming keyboard dari Royal Clutch ni. Anda bersama saya, Ashraf Jeffrey, dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button lonceng yang ada dekat tepi dia. So, kalau anda beli Royal Clutch RK-M87 ni, anda akan dapat dia punya buku manual. Kemudian dia bagi kepada kita satu kabel USB-A ke USB-C, dan USB-A dia ni kita boleh cabut. So, sebenarnya dia bagi kepada kita USB-C ke USB-C, dan dia bagi kepada kita beberapa extra switches dengan opener in case anda nak buka dia punya switch, kemudian anda nak loop ataupun mode. Lepas tu dia bagi kepada kita keycap dan juga switch puller. Ini semua aksesori yang dia bagi. Dan sekali lagi perkenalkan, ini adalah Royal Clutch M87 Famicom Edition. Dia datang dengan dua variasi. Warna merah seperti yang anda dapat tengok ni, ataupun warna biru. To be honest dengan anda, saya tak sempat dengan Famicom, tapi saya sempat main dengan Super Nintendo Entertainment System, iaitu SNES. Satu generasi selepas Famicom, disebabkan gap generasi tu tak besar sangat. So at least saya sempat tengok, saya sempat pegang lah. Main tak pernah lagi. Emulator tak payah cerita lah kan. So walaupun saya kata saya tak pernah main dengan Famicom, dia still bagi kepada saya satu nostalgia bila saya tengok dia punya tema tu. Jadi anda boleh nampak yang Royal Clutch M87 ni main dengan warna merah, kemudian ada warna hitam, ada warna putih dan juga warna seakan-akan gold. Kalau tengok dia punya knob ni, memang gold lah. Dan walaupun keyboard ni adalah keyboard TKL, 10 keyless keyboard yang sepatutnya compact, kecil compare dengan full size keyboard, dia punya lebar adalah lagi besar berbanding dengan full size keyboard. Memang dari segi panjang tu dia pendek sikit, tapi dari segi lebar anda boleh nampak macam ada satu row lagi di bahagian atas. Ada multimedia key tambahan, lepas tu ada TFT color screen, dan ada juga dua knob ni. Biasa keyboard lain bagi kepada kita satu knob, yang ni dia bagi ekstra satu lagi knob. Tentang dia punya function kejap lagi saya sentuh. Dari segi design untuk 2025, personally sebab saya suka dengan Famicom punya konsep, jadi saya sukalah dengan design keyboard ni. But saya percaya untuk sesetengah orang yang prefer minimalist clean design, mungkin keyboard ni tak kena dengan selera dia. Alright, dari segi dia punya design lagi, anda boleh nampak dekat atas ni ada branding Royal Clutch, and dekat sini kan dia ada tulisan N-Head Hun. Saya tak tahu dia sengau ke apa, tapi saya percaya sebenarnya dia nak tulis N-Head Fun, tapi tengok-tengok dia tulis N-Head Hun. So dekat atas ni ada dia punya model RK-M Studio. Of course, dia adalah 10 keyless, so dia tak ada extra button dekat sini. Di bahagian atas, sisi kanan atas, sisi kiri atas ni anda boleh nampak ada satu port USB-C, ada satu USB-A, dan ada satu tempat untuk kita simpan dia punya wireless dongle. Function USB-A ni adalah kalau kita guna keyboard ni secara wire, USB-C yang dia bagi kepada kita, dan USB-A ni dia berperanan sebagai USB hub lah. Kita boleh cucuk pendrive, dia boleh transfer data, cuma tak laju sangat. Kalau saya cucuk saya punya wireless joystick dongle dekat sini, senang sikit kan. Dan dia punya keyboard ni jenis ergonomi, anda boleh nampak di bahagian belakang dia lagi tebal berbanding dengan depan. Dan kalau anda nak tinggikan lagi, anda boleh buka dia punya footstand yang ada dekat bawah ni. Ada dua level, yang ni yang rendah, kemudian yang ni yang tinggi sekali. Kalau anda nak yang biasa, guna macam ni, itu pun dah pun ergonomi. Di bahagian belakang ada metal plate untuk dia punya brand. Yang ni dia guna laser untuk engrave dia punya model RK-M87. Lepas tu
dia punya input, dia punya detail-detail lain. Okey, itu dari segi dia punya design hardware, dan keyboard ni of course menyala dengan full key per key RGB. Anda boleh tukar. Cuma sebelum saya cerita tentang dia punya LED, saya nak tunjuk kepada anda dia punya TFT LCD screen ni. Salah satu sales point utama untuk RKM87 ni. Jadi dia punya screen ni kita boleh tukar home dia kepada GIF ataupun kepada masa. So nak control dia punya setting dekat sini, kita guna knob yang belah kiri. Knob belah kanan ni function dia adalah untuk adjust volume. Kita boleh tambah volume, kita boleh kurangkan volume. Kalau kita tekan, dia akan mute volume tu sendiri. Kita boleh tengok dia punya volume bar sama ada dekat TFT LCD screen ni ataupun dekat kita punya PC. Lepas tu encoder yang dia pakai saya tak pasti apa brand, apa model, tapi sedap juga. Bila kita pusing tu dapat rasa gear yang ada dekat dia punya encoder. Okey, balik kepada dia punya TFT LCD screen. So dekat sini bila kita gerakkan, kita terus boleh masuk ke dalam setting-setting yang dia offer kepada kita. Gerakkan ke kanan ataupun pusing ikut arah jam, terus kita boleh tukar dia punya setting connection. Macam kita boleh guna keyboard ni menggunakan Bluetooth 1, Bluetooth 2, lepas tu ada Bluetooth 3. Kalau anda nakkan latency yang rendah, anda boleh guna wireless 2.4 GHz seperti yang saya sedang guna sekarang. Ini dongle yang saya letak ni adalah dummy brand lain. Lepas tu anda boleh connect dia menggunakan kabel lah. Lepas tu ada home. Home ni kita boleh pilih sama ada kita nak time, masa ataupun kita nak GIF. GIF kita boleh upload dekat dia punya software. Kejap lagi saya demo kepada anda. Dan lagi saya pilih GIF dulu. Nampak tak? Mario sedang lompat-lompat. Saya pilih Mario disebabkan ini adalah Famicom concept. Dan kalau kita pusing lagi, ada time setting, ada system, which is kita boleh guna keyboard ni dekat Windows ataupun Mac. Dan kita boleh tukar lagi efek dia. So, keyboard ni macam saya bagi tahu, dia menyala dengan per key RGB. Anda boleh tukar satu persatu warna dekat keycap dia, dekat key dia, dan ada 18 efek yang kita boleh pilih. Contoh ini efek yang pertama, lepas tu ada efek kedua, ada banyak lagi efek. Ada efek yang ke-8 macam ni, ini efek yang ke-8, ada efek yang ke-9, ke-10, ke-11, 12, 13 dan seterusnya. Katakan efek tu dia boleh tukar warna kan. Jadi kita back dulu, kita pergi ke bahagian color, kita boleh pilih. Kita nak dia menyala dengan warna merah sahaja, warna hijau ataupun warna biru, ataupun kita nak RGB. Kita boleh tukar benda tu based on efek yang dia bagi kepada kita. Seterusnya ada brightness. Kita boleh control brightness untuk LED kita. Kalau kosong dia tak menyala. Dan kalau nak yang paling cerah 100%, ada speed untuk adjust speed efek tu sendiri. Lagi ada language dan juga return. Bila kita tekan return, dia akan kembali kepada setting home kita tadi. Macam sekarang saya tukar kepada GIF, tapi katakan saya nak tukar kepada time, saya boleh tukar dekat sini dan anda boleh nampak dia bukan sahaja tunjuk time, dia tunjuk tarikh kita, connection OS yang kita guna, dan yang paling saya suka adalah percentage bateri itu sendiri. Habis cerah prefer yang mana? Saya lebih suka time ni lah, walaupun dia tak cantik sangat, tapi dia memudahkan, especially untuk tengok bateri keyboard ni. Tentang bateri, ini antara kelebihan RKM87 yang saya review. Kapasiti bateri dia besar gila guys, 7500 mAh. Saya tak adalah buat specific measurement untuk ketahanan bateri dia, tapi apa yang saya boleh kongsikan dengan anda impresif. Bayangkan saya guna secara wireless dan saya turn on dia punya LED dengan brightness paling tinggi. 1 jam intensively guna untuk type script. Dia punya bateri drain dalam 1% sahaja. Seriously, antara keyboard yang mempunyai ketahanan bateri yang buat saya kagum jugalah. Seterusnya, saya tunjuk kepada anda dia punya software, which is software dia ni anda boleh download dekat dia punya official website. Menarik tentang software dia, kita tak perlu nak connect menggunakan kabel. Kita boleh je guna secara wireless 2.4 GHz, dia akan terus detect RKM87 dekat sini. Bila kita tekan, kita terus boleh remap mana-mana button yang ada dekat keyboard ni. Cara nak remap simple sahaja. Actually kalau anda perasan di atas backspace ni ada calculator button. Satu button yang sangat-sangat rare. Katakan saya nak remap calculator button dekat sini, saya tekan dan saya pilihlah apa-apa function lain yang saya nak. Sebagai contoh, saya pilih F5. Jadi dia akan automatic synchronize. Now saya punya calculator button ni dah berfungsi sebagai F5. Katakan saya nak kembalikan kepada
perangai asal dia, kita klik belah kanan di atas button dan kita boleh buat default function dekat sini. Dia akan kembali kepada perangai asal dia. Next step, dekat sini ada macro setting, which is saya tak ada guna. Tapi kalau anda nak tukar makro, anda nak set makro, anda boleh buat dekat sini. Seterusnya ada light effect mode. So dekat light effect mode ada 18 effect yang kita boleh tukar tadi. Contoh macam Respire ni, anda boleh nampak ini adalah effect dia. Saya lupa nak cerita kepada anda yang LED untuk keyboard ni dia menyala dengan south facing, dia menghala kepada pengguna. Jadi dari sudut pandang pengguna kita akan nampak LED dia agak terang dan cantik, smooth. Lagi ada rainbow effect, ini yang biasa orang guna. Lagi ada raindrop, ada rainbow wheel, ada ripple shining. Yang ni kena tekan lah baru nampak efek dia. Ada shadow disappear, yang ni kita tekan dia akan hilang. Lepas tu ada retro snake. Ini benda-benda biasa, anda boleh explore sendiri. Memang banyak dan cantik. Cuma dekat bahagian bawah sekali ni kalau anda tengok ada music. So sebenarnya keyboard ni dia punya efek tu boleh bertukar based on audio desktop kita. Namun begitu, kalau tengok dekat efek ni ada banyak gila efek yang dia bagi kepada kita. But setakat saya test hanya efek 4 saja memberi kesan kepada setting. Yang lain akan keluar warning. Contoh saya buat efek satu ni, akan keluar warning, dia dah keluar warning dan efek tu tak jadilah. Kadang-kadang even software dia pun hang dan kena buka balik. Jadi itu antara benda yang anda kena tahu tentang dia punya LED effect. Kalau anda nak buat custom, anda nak custom light, contohlah saya nak buat satu efek, saya punya WASD ni menyala dengan dynamic breath. Anda boleh tengok sekarang WASD saya menyala dengan warna dengan dynamic breath. Katakan saya punya JKL ni menyala dengan warna merah. So sekarang kita dah boleh tukar dia jadi warna merah lah untuk JKL ni. Basically anda boleh cuba explore sendiri. Dan last kali ni ada TFT setting. Dekat sini lah kita boleh tambah, kita boleh tukar gambar ataupun animation yang ada dekat TFT setting. Macam sekarang saya pilih Mario dan cara setting dia mudah sahaja. Anda boleh download GIF dari mana-mana tempat dan anda kena baiki dekat sini. Cuma anda boleh zoom in, zoom out untuk nampak lagi mantap kan. Okay, zoom macam sekarang dah cantik dah. Tekan OK dan kita boleh terus apply dekat kita punya keyboard, tapi kena guna kabel. Dia tak boleh buat secara wireless ni. Kalau kita tekan apply, memang tak boleh nak transfer image dari kita punya software ke dalam keyboard ni. So untuk itu anda kena guna kabel lah. Seterusnya tentang dia punya keycap. Okey, tentang keycap ni saya nak tunjuk kepada anda. Yang warna merah ni pun okey. Dia pakai double shot PBT keycap. Jadi dari segi build quality tak payah cerita, memang kukuh gila. Surface dia sedap untuk kita sentuh. Kemudian dia punya legend yang dia pilih ni pun comel, cute. Saya nak cakap cute sebenarnya. Dia jadi cute, dia kecil dan clean. Dan kalau key tu dia ada dua function. Sebagai contoh, dia akan ada side printed macam ni lah. Untuk side printed ni dia tak terang seperti mana yang dia punya main legend tu. So dia ada dua jenis printing. Kalau keycap tu dia ada dua function. Seterusnya tentang switch. Untuk makluman anda, dia pun dah ada bagi kepada kita extra switches. Kalau anda nak explore sendiri, nak mode, nak buka, nak main dengan minyak-minyak tu pun boleh, tak ada masalah. Untuk makluman anda, RKM87 ni dia pakai cream switches. Sifat dia linear, actuation force dia 45. Nak kata ringan tu tak, nak kata berat pun tak. But kalau kita tekan tu, kita dapat rasalah dia punya halangan tu. Untuk saya tak ada masalah, tapi kalau anda nak yang lebih ringan, mungkin anda boleh tukar dia punya switch ni kepada switch lain yang actuation force lagi rendah. Yes, keyboard ni dia jenis hot swappable. Anda boleh tukar kepada mana-mana switch yang guna 5 pin ataupun 3 pin. Tak ada masalah, 5 pin ataupun 3 pin. Alright, keyboard ni dia pakai gasket structure. Dari segi typing experience tu bagi saya nice. Dia tak keras. Kalau kita tekan pun anda boleh nampak dia bend ke dalam, tapi tak adalah lembut sangat. Cuma kalau kita tekan kuat-kuat pun, hentakan tu tak menyebabkan kita punya hujung-hujung jari ni sakit. Alright, now ini adalah typing test untuk Royal Clutch M87 cream switches.
Keyboard dia ni bunyi Clark lah, tapi ke arah creamy. Mungkin kita panggil deep Clark. And kalau anda nak mode, anda boleh mode lagi untuk dapatkan bunyi yang lagi shock lah. Sebagai penutup, to be honest dengan anda, actually untuk 2025 ni, kita tak perlu bayar sampai RM500 Malaysia untuk dapatkan satu keyboard yang sedap guna. Dia punya bunyi type tu pun shock didengari. Cukup dengan RM200 Malaysia, anda boleh tengok list Royal Clash keyboard bawah 200 yang sangat berbaloi untuk anda beli dalam ruangan description box below. Cuma Royal Clash M87 ni untuk siapa? First kali, mereka yang nakkan TFT LCD screen yang cantik, anda boleh nampak colourful dengan dia punya image tu sharp, pixel density tinggi. Lepas tu ada multimedia key dekat belah kiri atas ni. Then mereka yang nakkan keyboard bateri dia tahan lama 7500 mAh. Seriously, saya sangat impressed dengan ketahanan bateri dia. Saya guna dengan LED keyboard, brightness 100%, wireless intensively. TypeScript dekat sini, bateri drain 1% sahaja. Dan yang paling utama, peminat Famicom, orang yang ada, kita kata, nostalgia, ada sedikit hubungan dengan Famicom, maka anda patut beli M87. To be honest dengan anda, sekali lagi, saya memang suka dengan desainnya. Walaupun secara naturalnya saya lebih suka minimalis design, tapi mungkin sebab ada elemen nostalgia dekat sini, saya suka dengan design dia. Warna merah ni ataupun warna biru tu pun cantik juga. But design ni dia sangat-sangat subjektif. Ada orang suka macam ni, ada orang still prefer minimalist clean tu. Saya tak pasti anda macam mana. Mungkin anda boleh kongsikan pendapat anda dalam ruangan komen. Adakah anda suka design macam ni ataupun anda memang strictly follow minimalist clean konsep tu? Anda share dengan kawan-kawan kita yang lain. Kalau anda berminat untuk beli Royal Clash M87 ni, nanti saya letak link dalam ruangan description box below. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berabah. Jumpa lagi.